Trifle, suami Kak yang buat, dia kata resipi rahsia dia. Jom kita tengok. Mula-mula kena beli Swiss roll. Belilah yang sedap. Susun dalam bekas. Macam ni. Susunlah sampai muat-muat, hanyak-hanyak. Kalau terlebih, makan. Kemudian, susun lagi. Susun sampai cantik-cantik lah. Kemudian dia kata masaklah sos custard kan, Mang? Ya, betul. Dia tak ada ukuran sebab rahsia. Dia kata baca je kat kotak. Kotak tepung tu. Ikut aja. Lepas tu tuangkan atas kek Swiss roll tadi. Tak banyak pun, Bang. Ngapuk. Banyak tu je. Lepas tu kita masukkanlah buah. Beli buah campuran yang dalam tin besar tu kan. Lepas tu masuk ke agar-agar. Dia kata agar-agar tu pun beli yang kotak tu. Ikut aja apa dia cakap. Lepas tu, mana? Mana? Dah siap ni, Bang.